Hari ini kita menyerahkan cek 1.3 juta ringgit daripada kerajaan sebagai tanda keprihatinan kita kepada Zon Negara bagi mengatasi masalah yang sedang mereka hadapi ketika ini. Ini sumbangan daripada kerajaan dalam usaha kita untuk membantu bagi membolehkan Zon Negara memberi kebajikan sepatutnya kepada hidup alia di zoo ini. Dana ini ialah dana awal yang kita berikan dan saya percaya ia boleh digunakan oleh Zon Negara untuk menyediakan bekalan makanan dan keperluan-keperluan yang sepatutnya sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan yang dilaksanakan oleh kerajaan ketika ini.